إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد yang di hormati dari Uh, para pengurusan uh, uh, tertinggi kuips dan seterusnya para pelajar para hadirin yang di kasihi sekalian uh, terlebih dahulu saya ucapkan ter terima kasih kepada para hadirin yang menyertai seminar Sunnah di Kuip's ini dan uh, saya uh, mungkin uh, sebagai mewakili tuan rumah juga ya uh, Kuip's uh, diberi peluang untuk uh, bercakap tentang tajuk yang diamanahkan secara top down. Uh bukan kita yang pilih tetapi pihak pengurusan yang tentukan dan uh, timingnya pun timing yang agak mencabar lah kan biasalah pada waktu begini kalau zaman kita belajar dahulu inilah waktu yang paling nikmat untuk berehat ya saya dulu belajar di Madinah juga jadi timing kita belajar daripada pagi sampai tengah hari macam time sekolah dia tak ada lah pasca apa ni, pagi, petang, malam. Uh, so, waktu lepas zuhur ni memang waktu rehat. Tak nak buat benda lain dah. Sangat tidak sesuai untuk aktiviti akademik. Nak tidur, nak berehat dan sebagainya. Tapi Alhamdulillah, uh, nampaknya para peserta, terutamanya para pelajar, uh, masih bersemangat. Eh? Uh, tajuk yang diberi kepentingan pengajian fik berasaskan sunnah saya tidak diberi guideline ke mana nak bawa tajuk ini maka saya akan bawa tuan-tuan dan puan-puan mengikut apa yang saya nak apa yang saya faham dan harap ia menepati uh, kriteria ataupun kemampuan uh, Kehendak pihak uh, pengurusan lah, ya. Daripada tajuk ini Saya cuba menjawab dua persoalan saja Daripada berdasarkan skop masa yang ringkas ini Persoalan yang pertama ialah Apa yang dimaksudkan dengan Pengajian fik Berasaskan sunnah Itu kena define dahulu Lepas tu barulah kita pergi kepada kenapa ia dilihat sebagai penting. Okey, untuk persoalan pertama, tadi daripada awal daripada pagi kita dah dengar definisi sunnah, perbezaan di antara sunnah dengan hadis dan sebagainya. Dan dibawa contoh pelbagai contoh oleh para pembentang. Maka nampaknya apa yang di di didefinisikan oleh para pembentang sebelum ini terutamanya Sahibul Samahah Datuk Mufti kita uh, sama saja dengan apa yang saya nak definisikan. Walaupun saya dengan Datuk Mufti tak pernah duduk berbincang untuk define apa itu Pengajian fake berasaskan sunnah Tetapi nampaknya Kesimpulan saya dengan kesimpulan Datuk Mufti sah Sama Ini menunjukkan bahawa Ilmu ini adalah Ilmu yang ada asas Ada formula Ada sifir dia Sesiapa yang menggunakan formula yang sama Sifir yang sama Ia akan mendapat hasil yang sama, natijah yang sama. Walaupun kita berjauhan, walaupun kita tak pernah kontak, sebab formula sah, ha? sama. Maka secara ringkasnya, maksud pengajian berasaskan sunnah ialah pengajian fik yang mengikut manhaj sunnah. Manhaj sunnah. Apa maksud manhaj sunnah? pertama sekali mesti berasaskan dalil sahih sebab sunnah itu adalah dalil yang sahih tadi telah di, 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 di dijelaskan oleh para pembetang sebelum ini dan Imam Syamiq kata idha sahal hadis fahuwa sunnah bila hadis itu sahih maka ia sunnah kemudian dalil yang sahih itu muhkam dan boleh diamal tadi kan disebut ada hadis yang sahih tetapi tak boleh diamal kerana ia mansuh dinasahkan hukumnya ataupun kerana uh, khususiyah maksus li Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka pengajian fik perlulah berasaskan dalil sahih yang boleh diamal muhkam dan ia juga bermaksud berasaskan kitab fik yang berdalil sahih Bukanlah maksud bila kita kata pengajian fake berasaskan sunnah maka tak pakai kitab. Pakai dalil aja. Ah bukan itu maksudnya. Jangan salah faham. Jadi setengah orang dia mudah nak menyalahkan orang, dia tak faham apa yang kita cakap, dia terus menuduh macam-macam. Oh puak-puak ni mengaji tak nak pakai kitab. Bukan itu maksudnya. Maksudnya anak, ialah kita menggunakan kitab yang ada dah dalil sahih. Itu maksud itu manhaj sunnah. Misalnya, kita rata-rata di Nusantara ini mazhab Syafi'i. Maka manakah kitab mazhab Syafi'i yang berhujjah dari segi hukum-hakam fiqhnya berdasarkan dalil, disertakan dalil yang sahih? Kita kena tahu. Tiada makna bermazhab Syafi'i kalau tak tahu. Maka misalnya kita bawa contoh kitab Al-Majmu' Syarahul Muhadzab oleh Imam An Nawawi. Ia dianggap sebagai uh, kitab uh, ensiklopedia fik Mazhab Syafi'i. Dicetak 25 jilid tebal. Imam An Nawawi dia syarah kitab Al Muhazzab Imam Ash Shayrazi. Maka kita, bila kita bandingkan penghujahan Imam Ash-Shayrazi dalam kitab Al-Muhazzab dengan Imam An Nawawi dalam kitab Majmu Al Majmu maka perbandingannya amat ketara khususnya dari segi berhujah dengan dalil dari segi menyertakan dalil dalam penghujahan fik maka Imam Nawawi mengkritik Imam asy syirazi kerana pendekatan Imam asy syirazi yang kurang menggunakan dalil dalam berhujah pertama yang kedua kadangkala menggunakan dalil yang tidak sahih dalam berhujah siapa saja boleh rojok uh, boleh baca uh, kalau kita nak contohkan memang banyak tapi dalam masa yang singkat ini mungkin, mungkin kita berpada dengan satu dua contoh dan Imam An-Nawawi mengkritik secara, secara tegas ke atas Imam Aisyah Razi yang kadangkala menggunakan hadis palsu kadangkala menggunakan hadis palsu untuk berhujah dalam bak fiqh. Misalnya hadis berkenaan dengan kenajisan darah selain daripada darah, darah haid. Imam Nawawi mengkritik secara keras eh, penggunaan hadis yang lemah itu. Maka bermakna dalam kitab ada jenis kitab fiqh yang mana kurang disertakan dalil. Kalau dalam mazhab Syafi'i misalnya kitab Uh, Fatahul Mu'in Kitab Sabil Muhtadin Sabilul Muhtadin Muhammad Arsyad Banjari kan di tafaqquh fid din kitab sayrul Saliki salikin Samad Falimbani semua kitab ini membincangkan fiqh tetapi dalam penghujahan fiqhnya itu hanya berpada dengan kata-kata ulama tetapi tidak disokong dengan dalil-dalil daripada Quran sunnah daripada kaedah-kaedah uh, Fik -kaedah fiqh yang menyokong Uh, pendapat itu itu yang menyebabkan uh, berlaku kadangkala -kadang kesilapan dalam kesimpulan hukum kesilapan dalam kesimpulan hukum jadi kita belajar Fekah berdasarkan Sunnah iaitu berasaskan kitab Fekah yang ada dalil seperti kitab majmuk tadi lah, ha? majmuk Syarul Muhazzab Iman Nawawi. Dan beliau memang tokoh, ulama mazhab syafi'i. Kalau dalam mazhab Hanafi mungkin kitab Fathul Qadir. Dalam mazhab Ambali mungkin kitab uh, Al-Murni, Limni Qudama misalnya. Kalau mazhab Maliki mungkin Al-Tamhid, al, al Istiqar. Dan ada kitab-kitab hadis hukum yang memang khusus. Mengupas hukum hakam ini berdasarkan dalil. Bukan? al-ahkamul kubra al-wusta al, al sughra li Abdul Haq al-Isbili misalnya uh, kemudian uh, selepas itu datang uh, Ibn Ibnu Hajar Bulughul uh, Maram misalnya Al Muntaka Majduddin Ibnu Taimiyah kemudian Al Hakam Kubra Al Ilmam Ibnu Daqiq Al Aid Al Syaukani Nailul Athar semua ini kitab hadis hukum yang mana perbahasannya mengikut manhaj pendekatan sunnah eh? Ha? mendahulukan nas dan dalil bagi sesuatu hukum kemudian barulah dibawa pendapat ulama dan kaedah fiqhiyah ha, itu maksud berasaskan sunnah iaitu berasaskan kitab baca kitab juga bukan tak pakai kitab dan juga berasaskan kaedah fiqh kaedah fiqh dan usul yang betul sebab kaedah fiqh ini ...mesti diambil daripada hadis ataupun daripada dalil yang sahih. Daripada sunnah. Sebab kalau kita, perkara furuk kita cari dalil... ...maka perkara usul, kaedah tentulah lebih perlu kepada dalil. Perlu, perlu ditegakkan, disokong dengan dalil. Misalnya, kaedah la dharara wa la dhirar. Itu hadis Nabi. Dan dijadikan kaedah. Daripada kaedah itu di, dipecahkan banyak cabang uh, kaedah. Huh? Uh, Dar'ul mafasid. Aula min jalbil masalih misalnya. Maka itulah pengajian berasaskan sunnah. Iaitu berasaskan kaedah fik dan usul yang yang betul. Dan berasaskan pendapat ulama yang menepati dalil dan kaedah yang sahih. kadang, -kadang pandangan ulama fiqh pertama tak ada dalil yang kedua kalau ada dalil pun dalil yang tidak sahih kadang-kala -kadang. yang ketiga menyalahi kaedah fiqh dan usul maka berlaku perbezaan pendapat sebab dari segi manhaj istimbat ataupun cara uh, pengedaran mereka menyimpulkan hukum itu eh uh, tidak menepati manhaj ilmu Islam yang sebenar ya sebab dalam Islam manhaj ilmu Islam mesti berasaskan dalil Allah Subhanahu wa taala berfirman qul hatuburhanaku in kuntum sadiqin bawa mari dalil bukti kamu sekiranya kamu orang yang benar qul hala indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhann wa inhum illa takhrusun kalau kamu ada ilmu maka bawa tunjuk mari Allah cabar kamu hanya zon sahaja menyangka sahaja inhum illa takrusun menyangka secara secara tak tahu apa tak ada tak ada dalil yang mengesahkan yang membuktikan itu manhaj asal dalam Islam ha manhaj penghujahan dalam ilmu Islam maka sesiapa yang menyalahi manhaj ini manhaj sunnah ini maka ia dilihat menggunakan pendekatan yang tidak sunnah ataupun kita katakan pendekatan bidah ah lawan kepada sunnah bid, bidah ah. sesiapa yang tidak menggunakan pendekatan berasaskan manhaj sunnah pendekatan sunnah bermakna dia menggunakan pendekatan bidah ah. dalam pengajian fik dari segi cara belajar pun dah dah bidah ah dah Maka hasil daripada cara belajar itu menghasilkan pendapat-pendapat bidah. Sebab kaedah pembelajaran itu bidah. Boleh faham ya? So apa yang dimaksudkan dengan berasaskan sunnah ialah berasaskan manhaj ilmu Islam yang sebenar. Okey, ah ha, beres yang tu. Itu definisi kita terus masuk kepada persoalan saya tak banyak slide eh? ada tiga slide sahaja <laughs> uh, kalau kita tengok barisan pembentang seminar kita ni ada tiga generasi sebenarnya <laughs> generasi senior 60-an, 70-an yang diwakili oleh Datuk Rektor kita yang tersayang yang tu tak pakai slide langsung <laughs> otai oh, dia datang lagi cakap <laughs> Ada generasi pertengahan. Saya lah mungkin saya dengan Datuk Mufti lebih kurang aja 40-an 50-an. Ayat tu pakai slide rengkas-rengkas, tak cantik, tak menarik, hijau putih je nampak kan. Ada orang kata hijau putih ni macam nak pergi apa pergi seminar parti je macam kan. Tak, tak ada kaitan itu kebetulan. Dan ada generasi yang baru yang yang masih apa ni? Ha, yang banyak kreativiti macam Dr. Rozaimi, Dr. Kamilin ha, yang tu slide dia slide mereka sangat cantik ya. Eh? Ha, background ada unsur astronomi, planet-planet bukan? Oh sangat cantik kita tengok. Ah ha, itu menggambarkan tiga generasi yang berbeza. Ha? Okey. Kenapa ia penting? Kenapa pengajian berasaskan sunnah ini penting? Pertama tadilah menepati prinsip ilmu Islam. Yang kedua menepati definisi fiqh itu sendiri. Imam Syafi'i ini definisi Imam Syafi'i ini dipetik oleh Syekh Wahbah Zuhairi dalam Usul Fiqh Islami dan dia nisbahkan kepada Imam Syafi'i. Definisi fiqh di sisi Imam Syafi'i al-ilmu bil ahkam syariyyah al-'amaliyah al-muktasab min adillatiha at-tafsiliyah. Ilmu tentang hukum syarak amali yang diambil daripada dalil-dalil yang terperinci. Bukan diambil daripada akwal ulama. Diambil daripada dalil yang dijadikan hujah untuk menyokong sesuatu pendapat ulama. Itu fiqh. Selagi tak sampai kepada dalil yang dijadikan hujah, maka itu bukan belajar fiqh. Kalau setakat sebut pendapat ulama dalam masalah ini sekian, sekian, sekian habis begitu. Itu bukan fiqh. Bukan ilmu. Mengikut definisi Imam Syafi'i. Mesti tash kepada dalil. Pendapat ulama yang pertama begini, dalilnya begini. Dan dalil ini disokong oleh kaedah fiqhnya begini. Ah, ha, itu baru penghujahan dalam syarak. Min adillatiha tafsiliyah. Maka kalau belajar fiqh khotam beberapa kali kitab uh, Sabilul Muhtadin pun dia tak menepati definisi fiqh yang sebenar. Sebab Sabilul Muhtadin hanya memetik kata-kata ulama tanpa dalil. Annaya annaya fiqhiyah tanpa tanpa dalil. Kita nak sampai kepada dalil dahulu. Ha, sebab itu saya teringat cerita yang diberitahu oleh sahibus samaha Mufti Pelis dia kata setiap kali dia bawa fatwa mengadap kepada Tuanku Wajah Pelis Tuanku Wajah cakap apa? jatuh tak payah cakap banyak bagi tahu saja Quran kata apa hadis kata apa yang pandangan orang tu ah ha, kemudian ha, itu pendirian uh, Tuanku Wajah Pelis memang memang kemas dia dari segi berpegang kepada Quran dan Sunnah kepada dalil kepada hujah Nabi SAW pernah mensabdakan hadis yang berbunyi mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din sesiapa yang Allah hendakkan kepadanya kebaikan, Allah akan jadi dia faqih agama. Faham agama. Faqih agama itu maknanya faham agama. Sewaktu Nabi sabdakan hadis ini, kitab fiqh belum ada. Akwa ulama belum ada. Yang ada hanyalah wahyu, Al-Quran ataupun ha? hadis sahih ataupun sunnah. Jadi bila Nabi kata siapa yang Allah hendak kepadanya kebaikan dia akan jadikan dia faham agama faham berdasarkan Quran Sunnah bukan faham berdasarkan mazhab fiqh ataupun pendapat ulama yang tidak disokong oleh dalil-dalil daripada Quran dan Sunnah apatah lagi yang menyalahi demikian juga Nabi sabdakan kepada Ibn Abbas Allahumma Allah ma'alim ta'wi wa faq Allah ma'faqihu fid din lebih kurang maknanya maksudnya kepahaman kepada uh, dalil Al-Quran dan Sunnah Itulah definisi fake dalam Islam Kemudian antara kepentingan manhaj sunnah ini ialah mengurangkan perselisihan pendapat. Mengurangkan perselisihan pendapat. Nabi SAW bersabda, "Inna umay ya'ish ya Siapa yang panjang umur di kalangan kamu, Nabi sabda kepada sahabat, dia akan melihat perselisihan yang banyak, perselisihan pendapat ya rokhlifan kathira fa alaikum bisunnati nabi bagi bagi penawar ataupun cara nak menangani perselisihan pendapat ialah kembali kepada sunnah bila ada perselisihan pendapat maka masing-masing kena fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa'ir rasidin wal mahdiyyin mim ba'di adwa alaiha bin nawajiz kembali kepada sunnah barulah ada titik pertemuan maka menggunakan manhaj sunnah itu adalah salah satu cara untuk mencari titik pertemuan dalam perselisihan pendapat. Mari isu siapa? capa ha, hari capa kena sasaran. Daripada pagi lagi kena capal. Menjadi sasaran. Haram masuk tandas kalau pakai kepiah yang ada simbol capal. Ini mari daripada mana dalil ni? Dalilnya di mana? Nak kata haram sunat mesti ada dalil tadi contoh yang diberi oleh Dr. Zaini saya baru dapat idea daripada dia je saya tak ada pun idea tu tadi tapi bila dia sebut saya bawa contoh di sini bukan dari mana tak ada kembali kepada sunnah Nabi SAW pernah tak Nabi buat benda macam tu Nabi dengan sahabat ada tak Nabi kata oh kalau kamu nak berkat guna simbol capal ni buatkan dia uh, uh, pada pakaian. Ada Nabi kata macam tu? Dan ada pernah ke generasi awal Islam, sahabat tabi'i melakukan perkara itu? Membuat simbol capal kemudian menghormatinya taqarrub ila Allah dengan simbol itu dengan cara begitu. Ada tak? Tak ada, maknanya menyalahi sunnah. Sunnah tarkiyah. Menyalahi sunnah Nabi, sunnah para sahabat dan para ulama salaf yang timbul sekarang. Nampak tak? Maka berlakulah perselisihan pendapat. Bila ada fatwa yang kata boleh, ada fatwa yang mengharuskan ada fatwa. Bukan? Sedang kenakan benda itu menyalahi menyalahi sunnah. Oh adalah fatwa daripada pihak tertentu bawa mari pandangan Imam Al-Iraqi, Imam Al-Qurtubi tentang uh, Imam Al-Iraqi Al-Qurtubi dia buat bait syair ya kalam syair saja uh, memuja-muji Nabi SAW sehingga dia mengangkat simbu tu faham tak jadi kalam imam para ulama seperti Al-Iraqi Al-Qurtubi kalam syair ini tak boleh dijadikan dalil lah. syarak kenapa pula dijadikan pandangan ulama itu sebagai dalil untuk menetapkan satu hukum itu menyalahi prinsip Islam daripada awal lagi tak boleh pakai ok kenapa ia penting yang kedua mengurangkan taksub dan taklik buta mengurangkan taksub dan taklik buta Contoh mudah eh? Ini contoh klasik Hukum persentuhan lelaki perempuan Yang aja Suami isteri Maka kita dah Dah lama di, di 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 Didoktrinkan dengan hukum Batal air semayang eh? Batal air semayang Jadi duduk tak masuk situ lah Bukan Sedangkan banyak lagi Hadis-hadis Yang sahih yang difahami oleh para ulama menunjukkan ianya tidak batal air semayah. Tadi sahibu sama hadatul mufti baca hadis anna nabi sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'da zawaj, ba'da azwajihi wa huwa sa'imun qa'imun. Nabi cium uh, summa yusalli, summa qai salli wa Nabi cium sebahagian isterinya, salah seorang isterinya, kemudian dia bangun solat. Tanpa mengambil wudu misalnya. Dan banyak lagi hadis lain yang mana menyebabkan ada sebahagian ulama membuat kesimpulan ada yang mengatakan batal itu sekiranya disertai syahwat misalnya. Sedangkan kita mazhab Syafi'i kita tak asup dengan pegangan lama, tak kira ada syahwat atau tak ada syahwat, kira batal. Susah bukan main bila nak pergi buat haji dan umrah di Mekah. Bila bersesak-sesak sentuh sikit batal, sentuh sikit batal. Ada kisah ini berlaku kepada ahli keluarga saya. Tujuh kali nak habiskan tawaf. sentuh kemudian pergi ambil air semayam balik. Kemudian masuk balik tawaf. Tersentuh lagi dengan isteri dia kan? Waktu tu tabung haji belum tukar, belum belum keluarkan hukum tak batal. Kamu tahu tak? Tabung haji mengambil masa 40 tahun untuk tukar hukum jadi tak batal daripada penubuhan Tabu Haji tahun 70-an saya kira bata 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 bata, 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 bata. menyusahkan jutaan jemaah haji sampai lah tahun milenium barulah keluar hukum tak batal 40 tahun sedang panel syariah ada panel syariah hebat-hebat mufti buat kerja apa pun kita tak tahu nak putuskan hukum sampai 40 tahun bayangkan, sekarang boleh, tak batal. nampak tak? sebab manhaj sunnah tu tak ada dalam kajian hukum seterusnya, tak payah banyak contoh banyak-banyak kita contoh satu je, satu, poin satu contoh tak cukup masa mengurangkan takaluh hukum pendekatan sunnah ini akan mengurangkan hukum-hukum yang bersifat membeban sebab hukum yang bersifat berbeban ini mesti menyalahi sunnah. Contoh. Satu ketika dahulu. Sepuluh tahun dah lalu saya ingat. Ada isu. Hotel-hotel uh, di di bandar misalnya. Menyediakan sosis yang dibuat daripada usus khinzir. Dan bila dicek dikenal pasti. Hotel-hotel. Disenaraikan. Hotel-hotel ini menyediakan sosis usus khinzir. Maka lah ada netizen yang bising. Kat, oh aku dah pergi makan banyak kat situ sebab murah. Kan? Macam mana nak buat ni? Macam mana nak buat? Adalah mufti dari negeri tertentu. Dia kata oh kena samok. Dah makan sosis khinzir tu masuk dalam perut. Kan? Dah jadi najis dan sebagainya. Macam mana nak buat? Ada mufti jawab kena samok. Kita faham samut ni kena minum kena basuh air tujuh tujuh bekas. Satu daripadanya air bercampur tanah. Seolah-olahnya dia nak kata kena minum tujuh gelas air ataupun tujuh bekas air, satu daripadanya air bercampur ha? tanah. Nak samut perut yang termakan sosis Kenzi. Fatwa ni sangat-sangat memalukan, memalukan. Bagi saya sangat memalukan. Tapi Fatwa itu disebar dalam media. Akhbar melaporkan, akhbar harian utama. Maka di mana roh Islam? Nabi SAW bersabda, "Wudi'a an ummati al-khata' wa nasyan wa mastakrihu alaihi." Uh, dalam kitab hadis uh, popular dengan lafaz wudhi'a tapi kita fik popular dengan lafaz rufi'a maknanya diangkat tidak dikira bersalah tidak dikira berdosa kalau termakan atau kalau tersilap huh? Rufi al al wa terlupa, tersilap dan terpaksa. Tiga ni tak dikira berdosa. Maka orang yang pergi tu dia tak tahu. Maka dia dah termakan. Maka tidak dikira lagi tak ada tak terikat dengan hukum. Nampak tak? Mudah. Yang seterusnya manhaj sunnah juga akan mengurangkan anda yang fik yang melampau. Biasanya kalau tak ikut manhaj sunnah ini para fuqaha ini dia akan membuat andaian-andaian fiqah yang terlebih had melampau. Misalnya hadis Nabi saw, alaihi wasallam Nabi bersabda, "Liya ummakum aqra'ukum li kitabillah. Fa in kanu fil qira'ati sawa, fa a'lamuhum bis sunnah. Fa in kanu fis sunnati sawa, fa aqdamuhum hijrah." fa kanu fil hijrati sawa fa aqdamuhum sinnan habis takat tu hadis riwayat muslim naklah menjadi imam kamu ialah pertama sekali orang yang paling pandai baca Quran ataupun paling hafaz baca Quran ini ranking pertama kalau sama taraf maka cari yang paling tahu alim tentang sunnah kalau sama taraf cari yang paling lebih dahulu yang lebih dahulu hijrah ini dalam konteks zaman Nabi hijrah ke Madinah lah. Kalau sama cara cari yang lebih senior, yang lebih berumur, yang lebih tua. ini empat kriteria yang Nabi letak. Dan kriteria ini dah cukup untuk kita selesaikan masalah pemilihan imam di di kalangan umat Islam. Dah cukup. Imam hada wa imam hada boleh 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 pilih. Bukan? Tak payah lagi nak tambah lebih-lebih. Tiba-tiba datang kita fik yang tanpa dalil ni, dia letak kriteria tu, kriteria tu dia tambah. Kemudian kadang-kadang tak masuk akal. Misalnya dia kata fal ahsanu khalqan. Ha, kalau yang Quran lebih kurang ilmu sunnah lebih kurang misalnya umur lebih kurang maka kena cari yang paling cantik rupa paras. Fal ahsanu khalqan, fal ahsanu wajahan, fal ahsanu zawjatan. Yang mana isteri dia lebih paling cantik. Nah, kena cari yang tu jadi imam. Apa rasional pun kita tak tahu dia kaitkan dengan kelayakan menjadi imam dengan uh, kecantikan rupa paras kan fal anzofu fal anzofu Sauban yang paling cantik yang paling bersih pakaian fal aktsaru malan yang paling banyak harta ditambah ni dalam fiqh dia punya ciri dia dan yang paling teruk dia kata fal akbaru ra'san yang paling besar kepala jadi cari yang mana yang pak kepala dia paling paling besar kali yang tu lebih layak jadi imam. Dan yang lebih lebih teruk lagi fal asghar uduan. Yang paling kecil kemaluan. Jadi kena tambah satu lagi SOP di masjid tu selain daripada kita catat suhu, kena catat saiz masing-masing supaya kalau tak ada imam senang, senang nak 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 nak, nak tolak naik jadi imam. seolah olah begitulah. mengarutnya Sebahagian anda yang saya ambil ini antara yang yang berat-berat lah. Ya? Supaya nampak, supaya jelas. Sedangkan sunnahnya setakat tu saja. Dah selesai masalah. Tak perlu fikir banyak. Faham tak? Kemudian meluaskan pintu ijtihad. Manhaj sunnah meluaskan pintu ijtihad. Berapa minit lagi? meluaskan pintu ijtihad bila kita merujuk kepada dalil merujuk kepada bila merujuk kepada dalil maka Tuhan akan buka buka pintu ijtihad ni pintu taufik hidayah Allah ilham untuk beristihad berdasarkan dalil tu kita tak boleh istihad atas aku ulama kita kena istihad atas dalil nas tu maka banyak boleh istihad misalnya baca satu hadis lagi hadis Abu Abu Sa'labatul Khusani ha, ini bagi saya penting juga hadis ni Abu Sa'alabah telah khusyani dia bersabda dia, dia berkata kepada Rasulullah Ya Rasulullah inna ardana arda ahli kitab wa innahum ya'kuluna lahmal khinzir wa yashrabuna al-khamr fa kaifa asna bi wa qudurihim qala illam tajidu ghayraha farhaduha bil ma fa anquha ghaslan bil ma fatbuhu wadbuhu fiha washrabuhu Abu Sa'labah kata Ya Rasulullah Tempat kami tinggal tu ialah Kawasan ahli kita Yang makan daging khizir Dan juga minum agak Maka apa yang kami nak buat Dengan bekas-bekas berjana -bekas mereka ni Periuk belanga mereka Bekas-bekas makanan mereka Nak buat macam mana Nabi kata kalau tak jumpa Tak ada bekas lain Kamu basuh je dengan air Bekas tu Fa'ankuha ghuslan bilma Ataupun farhaduha bilma Basuh je dengan air. Wadbuhu fiha washrabu. Minum. Makan, maka minum guna bekas tu, basuh je. Tak ada disebut samak ke? Apa je? Basuh dengan dengan air. Okey, bila basuh dengan air hilang tak DNA, DNA. Ha, kita bercakap tentang DNA. Hilang tak DNA? Kalau setakat basuh dengan air kesan daging babi dalam bekas tu kita basuh dengan air DNA daging babi tu ada tak? masih ada sebab DNA ni dia dia benda yang sebati dengan logam dengan tanah dia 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 sebati dia bukan duduk di lapisan atas permukaan dia sebati basuh. Mana kalau basuh pun DNA tetap tetap ada. Maka kalau ada bahan, -bahan yang ada DNA DNA khinzir maka tidak menjadi masalah. Macam vaksin tu. Faham tak? Ada DNA khinzir. Tak ada masalah sebab DNA ni benda tak boleh nak nak buang kecuali Uh, kena guna asid asid yang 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 sama banyak dengan kuantiti uh, tu. Jadi masalah vaksin timbul timbu isu ada vaksin yang uh, uh, yang dibuat yang ada unsur DNA enzim misalnya mungkin uh, jawatankuasa fatwa dah ada meeting dah bincang perkara itu. Tapi ada juga pandangan-pandangan di luar yang saya uh, uh, lihat dalam uh, YouTube yang mempertikaikan perkara itu. Jadi dia samakan Unsur DNA itu dengan daging pejar, daging babi pejar tu tak sama. Dalam hadis Nabi itu tetap jelas menunjukkan tidak ada masa masalah dengan kesan DNA. Napa dah? Ha, jadi bila merujuk kepada dalil, maka banyak pintu istihad boleh boleh di, di dibuka, Eh? Istihalah masalah istihalah sebagainya. Ha, menempati kaedah fiqh dan usul. Ha. Tadi kan kita mula lewat kan? Ha? Satu lagi tarbiyah ruhiyah lah. Saya nak lompat kaedah fiqh dan usul ni panjang sangat. Tarbiyah ruhiyah. Bila kita baca hadis berkenaan hukum hakam, di sebalik hukum hakam itu dia ada peristiwa, kisah yang ada nilai tarbiyah. Yang kita boleh ambil daripada pengajaran daripada dalil itu, nas itu. Dia bukan hukum hakam yang kaku, yang keras Misalnya kalau kita belajar hukum hakam uh, Hukum uh, kafarah jimak eh? Orang yang jimak di, uh, di siang hari bulan puasa Yang bersetubuh dengan isteri di siang hari bulan puasa Maka hukumnya Dalam kitab je lah eh? bukan? Sama ada Bebaskah hamba Tak ada hamba uh, Puasa dua bulan turut-turut Tak mampu Bagi makan 60 orang miskin kalau kita baca kitab fiqh yang tak ada dalil ni habis setakat tu. Dia tak ada ruh tarbiyah. Tapi bila kita baca hadis yang dijadikan hujah oleh ulama untuk menetapkan hukum itu, masya-Allah. Mari sama-sama kita baca dengan saya. Hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, seorang lelaki miskin ya. Dia datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata, "Ya Rasulullah halaktu. Aku dah binasa." Nabi tanya ma'alakak apa yang merasakan kamu waqa'tu ala mura'ati fi ramadhan aku menyetubuhi isteriku pada uh, si hari bulan ramadhan Nabi tanya kamu ada hamba nak bebaskan tak ada kamu ada kemampuan untuk puasa dua bulan untuk turut tak ada kamu ada makanan untuk diberi serkah kepada fakir miskin tak ada ha, nampak macam mana kan nak selesai masalah ni. Nabi pun duduk sekejap. Nabi keluarkan uh, uh tamar. Maknanya manggar. Manggar tamar. Eh. Buah tamar ni dia ada manggar dia. Macam pelepoh lah. Pelepoh tamar tu. Pelepoh kelapa tu dia ada buah-buah kan. Buah tamar. Nabi kata uh, ambil ni. Kamu bagi sedekah. Kepada orang untuk tebuh kesalahan tadi. Maknanya. Kalau tak mampu yang tiga tu. Masih ada jalan lagi untuk selesaikan masalah orang miskin ni. Iaitu kita tolong sedekah bagi pihak dia. Ha, jauh kan? Tengok dia punya uh, akhlak Nabi SAW melayan karenah orang miskin dan orang susah. Nabi tak halau dia. Kalau kita, eh dia ni menyusahkan orang. Dia buat salah, buat kerja tak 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 sepatut kemudian mari nak menyusahkan orang kan kita, mungkin begitu tindakan kita ataupun uh, biasanya tak Nabi cuba selesaikan masalah dia. Nah, ambil ni, ambil harta dia sendiri, makanan dia sendiri, pergi sedekah kepada uh, fakir miskin. Kawan ni jawab, nak sedekah kepada siapa? Liman ya Rasulullah. Ma baina labbataiha ahla baitin afqar minna, ahwaj minna. Tak ada orang lagi di Madinah ni yang lebih miskin daripada kami sekeluarga. Nabi fadhahikan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat an yabuhu. Nabi tersenyum ya, sehingga nampak gigi dia. Sebab karenah tu menyebabkan baginda rasa rasa terhibur, rasa rasa nak tergelak. Dia dia membuat kesalahan, menyusahkan orang, akhirnya dia dapat faedah Nabi kata, "Idhab fa'atim ahlaka." Ambillah mak ambil makanan ni pergi bagi makan kat ahli keluarga kamu. Jadi asal dia buat salah dia kena denda, akhirnya denda tu dia yang dapat. Dia dapat makan keluarga dia. Apa dah? Jadi ruh tarbiyah Nabi saw. Jadi macam mana dia mengajar kita macam mana kita hidup dalam masyarakat kan dengan uh, melayani karenah uh, karenah masyarakat dan sebagainya uh, bagi seorang yang uh, berstatus mufti dan sebagainya, bukan? Uh, macam mana nak layan memang cabaran besar. Uh, jadi itu antara kelebihan yang kita dapat kalau kita uh, belajar menggunakan manhaj sunnah huh? pendekatan merujuk kepada dalil yang sahih dengan kaedah yang sahih. Uh, jadi uh, saya dah ambil masa yang uh, agak lama. Eh uh, insya-Allah kita sambung di lain uh, kesempatan. Ditakdirkan poin yang menepati kaedah fak itu tak sempat nak bawa contoh lain adalah hikmahnya. Insya-Allah di lain kesempatan kita kita jumpa. Allahumma arinal haqa haqqan warzuqna tibah wa arinal batila batila warzuqnaj Assalamualaikum.